tahu apa yang aku tahu lah malaikat. Ketika itu dia kata, "Wa'allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-malaikah faqala 'ambi'uni asma'i ha'ula'i in kuntum shadiqin." Ketika aku jadi Adam, ketika itulah aku ajar nama-nama aku. Kemudian Adam pun tahu dia menyebut nama-nama Allah. Aku diajarkan dulu kepada Adam tauhid mencintai Allah, Asma'ul Husna. Ketika itulah malaikat tunduk. Aku yang hidup dulu pun tak kenal Asma'ul Husna. Keluar perkataan, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sesungguhnya ilmu ini tidak ada pada aku, semuanya ilmu datang dari Kau yang bikin. Sesungguhnya Kau Maha Bijaksana ya Allah. Baru kita tahu yang kita duduk kat sini ilmu ni sebenarnya Allah yang bagi, bukan kita. Kalau tak ada belajar tauhid, kita akan kata, biasalah aku memang pandai. Nak itu buat apa ni? Maka adalah sifat akuan kat situ. Ada. Jika ada sifat keakuan, ada syirik-syirik kecil masih lagi dalam hati kita. Tapi saya tak pernah tinggal semayang, Ustaz. Masih lagi syirik. Kata Imam Al-Ghazali. Masya Allah. Saya tuju pada diri saya dalam ini. Sebab Imam Ghazali dia takut kepada mati, takut dikuatiri hati dalamnya ada sifat keakuan. Di sini kita kena mengaji dalam pengharusan supaya kita rasa kita tak ada apa-apa. Dari situlah qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim. Ada mengatakan ketika itu nama Allah Ta'ala disebut-sebut oleh Adam. Adam pun dapat nama-nama Allah Ta'ala. Ketika itu belum lagi lahir Hawa daripada tulang rusuk Adam, belum lagi. Baru belajar nama. Itu sebab ilmu ni, kekuatan dia adalah kepada seorang lelaki. Seorang lelaki dia punya ilmuan ni lebih banyak. Dan hadis Rasulullah akan timbul orang-orang yang pandai datang kepada orang-orang perempuan. Kalau belajar Muslimah dan tengok perempuan lagi banyak. Sebab apa? Majority perempuan di sebuah dari 1 dengan 10. Ini kita boleh cakap, ini dah hadis Rasulullah dah sebut. Sebab dalam hal ini dia ada tauhid, tapi kita tidak. Kita tak ada tauhid, kita belajar ilmu-ilmu fiqh dulu. Lari daripada konteks agama, tapi tak salah juga. Namun harus disebut hadis Rasulullah SAW, afdal min at-tauhid was salat. Barulah ketika itu Adam lagi turun ayat wa isqulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Baru dia nak tengok orang yang lama-lama otak-otak. Siapa otak-otak? Iblis, malaikat Azazil, malaikat Jibril. Semua sujud pada Adam kecuali Iblis. Sebab apa? Iblis aba wastakbar. Sebab Iblis ni takabur. Dia tahu. Sama macam kita, aku makan cili dulu, dia nak ajar aku pula. Sama punya. Perangai siapa? Dia tahu sebutlah, dia tahu. Quran dah sebutlah. Kita terlupa dekat situ. Ini bukan saya sebut. Allah firman surah Al-Baqarah ayat 30 hingga 37. Cuba baca balik. Tapi ini disebutkan Al-Quran. Iblis wastakbara wa kana minal kafirin. Barulah Allah jadikan Allah wa isqulna lil malaikati isjudu wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka jannah. Barulah dijadikan Hawa dari tuan rusuk Adam, dimasukkan ke dalam syurga. Barulah Iblis masa tu surah lain dia ada elaborate dengan surah lain. Itu sebab kena mengaji ni tafsir ni dia tak boleh ambil Baqarah saja. Dia kena kalau pandai macam anda dapat guru Ustaz Berkasih bagusan yang suatu Baqarah dia akan elaboratekan dengan surah Isra. Dia akan kena dengan surah-surah tersebut. Sebab surah punya Al-Quran dia tak turun satu surah satu hari tidak. Dia turun dengan surah-surah yang melompat-lompat. Daripada Fatihah, surah Muzammil, surah Fatihah, surah Iqra dan dia berikut tergabung. Sebab kalau orang yang pelajar tafsir, dia akan buka satu surah, dia elaboratekan dengan surah-surah yang lain. Sebab surah tu ada kena-mena. Surah An'am, dia dekatkan balik-balik. Maka jadi penulis surah Adab, dia datang dari Lutfah, surah Luqman, dan kita datang daripada Dawah yang kutu, air mani saja. Dia keluar dari cerita Qabil-Habilan, barulah kita di surah Anbiya. Surah-surah tu dia turun di mana? Di Mekkatul Mukarramah. Cerita pasal Tauhid. Bila kita cerita pasal Tauhid, kita buka hadis kat Madinah. Mana nak kena? Dia buka firman Allah tu kadang-kadang nampak minta mahal saya tahu cerita. Kadang-kadang ada pula ulama-ulama dia buka cerita rumah glamour, kadang-kadang dia suka cerita apa, dia buka tengok dia banyak-banyak kau buka cerita tauhid tapi kau buka hadis dekat Madinah yang tidak ada kena-mengena dengan sistem tauhid yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Ini kita punya masalah di akhir zaman. Sebab kita kena mengaji dan memahami
Dan kalau orang yang tahu, dia akan cakap, Ustaz, perawi siapa? Ustaz, tadi apa Ustaz? Tadi jadi janganlah, nanti boleh datang ke pergaduhan. Itu doa yang baik saja. Itu kadang-kadang dia kena memahami perawi tersebut dan hadis itu turun di mana. Ini yang kita kena tahu, bahawa kita tidak boleh main simpli-simpli saja guna ayat tu, guna ayat ni. Sedangkan Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia menghafal 100,000 hadis, dia nak turunkan hukum pun dia tak berani. Walaupun dia ada contoh saja, ni tidak ada dalam hadis kan, 50,000 hadis dekat Mekah, 50,000 hadis dekat Madinah. Dia semua tak ada. Dia tahu hukum, dia tak berani. Oh tak apa. Kalau turun Muslim, dia tak berani. Semua takut-takut, tolak-tolak. Kita akhir zaman baru hafal 30 hadis dah hukum. Cuma nak renung balik. Macam takutlah benda ni. Dan kenapa? Itu sebab Allah sebut wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kamu tak tengok, kau tengok halau. Nampak tak ayat tu? Ni ayat surah Az-Zariyat. Disebab dengan hal itu, bila disebutkan dalam nafi isbat, kita ulang balik tadi. Bila kita mengenal kepada Allah Ta'ala dengan nafi isbat, dengan nafi isbat, yang kita merenungkan tentang qudrah, iradah, ilmu, hayat, hidup. Tidak ada hidup ke kita, melainkan datang hidup daripada Allah Ta'ala. Hayat sama dengan yang ada dengar kuliah saya, bukanlah kita yang mendengar, Allah yang memperdengarkan. Kalau kita memahami tentang ilmu tasawuf, dan basar melihat, dan kalam berkata. Bila saya bercakap, semuanya Allah telah memilih. Mungkin saya bercakap, kalau Allah tidak mau izin saya bercakap, Allah boleh matikan bila-bila masa saja nyawa saya. Jasad roh ditarik daripada Allah SWT. Maka disitulah orang nak cakap tak boleh. Itu sebab ketika nak mati, 7 perkara qudrah, iradah, ilmu, hayat sama pasal kalam, semua ditarik satu persatu. Mana ada orang nak mati dia boleh bercakap la ilaha illallah, boleh tak? Sudah bila mata tak nampak, telinga tak nampak, yang hanya pada nafas. Ini kita kena mengaji bagaimana nak menafaskan diri kita sentiasa ingat kepada Allah. Ini yang diajar oleh Syekh Qadir Al-Jilani, supaya benda ini hanya hadir pada hati yang ikhlas. Supaya itulah disebutkan oleh Allah Rasulullah SAW di dalam satu badan kita ada seketul daging, itulah raja. Raja. Kalau hati kita itu bersih, barulah anggota badan kita, semayang kita, puasa kita menjadi bersih. Kalau hati kita ada sifat kesombongan, riya, takabur, apa guna dengan fiqh yang kita lakukan? Sia-sia tau. Sebab, tapi tidak boleh meninggalkan fiqh pula. Ini kena faham tu. Itu sebab hadis Nabi, kenapa hadis Nabi turun? Wa inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nabi sebut, Allah pandang hati kamu dulu, kemudian baru amal. Maksudnya, Allah pandang hati dulu ke fiqh dulu? Hati. Tetapi kita belajar fiqh, menumpukan fiqh seterusnya, sehingga memberat-beratkan fiqh. Macam mana fiqh sembahyang 5 jari ni terang? Tetapi hati kita masih lagi ada sifat kesombongan, tak belajar ilmu tasawuf, sehingga hilangkan tawasul kita kepada ulama-ulama Nusantara. Ini yang kita tidak mahu. Maka ini dikatakan kita perlu memahami dan menghayati nama-nama Allah dan sifat-sifatnya yang agung. Baik, kita sambung sikit lah, tak apa ya, InsyaAllah. Cetusan rasa cinta kepada Allah, ini kita sebut belajar. Bila sebutkan cinta-cinta itu adalah mahabbah, atau dikenali sebagai hubun. Hubun ini kasih sayang, dan hubun itu perlu ada. Dan orang yang dimasukkan dalam syurga, kata Imam Al-Ghazali yang kita Ihya Ulumuddin, ada tercetus perasaan kasih sayangnya kepada Allah, pada Khaliq, disebutkan oleh Imam Al-Ghazali. Orang yang mencintai Allah saja yang layak untuk masuk syurga, baru boleh mendapat rahmat Allah Ta'ala, sebab dia ada kasih sayang, cinta kepada Allah. Nah, bagaimana tarif nak belajarkan dalam kita ambil sebagai menaruhkan ta'ruf, untuk penjelasan yang lebih dalam tentang pengertian tentang cinta. Bila orang nak merasai cinta itu, pertama dia kena memandang segala-galanya datang daripada perbuatan Allah, walaupun benda itu berat untuk dipandang. Ini bergantung, ini berhasil daripada hadis qudsi Rasulullah daripada riwayat Muslim. Hadis qudsi Allah firman yang mengatakan, sesungguhnya jangan kita merungut. Dia kata berungut dalam lupa ayat. Jika apa pun datang ujian Allah Ta'ala, benda itu baik ataupun buruk, dia merungut saja. Oh, hujan pula, panas pula, semalam dah hujan, panas pula, nampak. Siapa yang turunkan hujan? Bukan mak kita kan? Bukan rumah hujan kan?
Semuanya Allah. Bomo hujan ke dia minta hujan pun Allah juga yang turunkan itu. Mana boleh bomo tu tarik air pepejal daripada langit? Mana boleh? Tidak boleh, dia hanya doa saja. Dia tak asbab saja. Ada katanya bomo tu nak hujan tak hujan-hujan juga. Ini juga disebutkan. Maka kita jangan berumah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala, baik pada itu buruk ataupun baik. Maka dikatakan cetusan rasa cinta nak tertus itu disebutkan tak kenal maka tak cinta. Bagaimana kita nak cinta pada Allah sedangkan kita tak kenal Allah? Masa kita cakap Allah tak kenal, Allah kat Sidratul Muntaha lagi mujassimah. Allah tak kenal, Allah tak mungkin tu sina. Dan kan cakap kisah ayat apa? Ayat mutasyabihat. Kan dia kata kat Putusina. Itu hak Allah Ta'ala. Kalau nak cakap apa, kita boleh cakap Allah duduk kat Bukit Putusina. Allah duduk dekat Arash. Arash tu dia jadi satu rumah Allah pula. Jisim tak kita? Jisim. Sesat tak? Sesat. Sedangkan Allah sebut wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Aku berada dengan kamu di mana kamu berada. Jadi kalau kita mahu dalam sikit lagi, kalau dalam sikit lagi, sebenarnya Allah kat mana? Allah dengan kita je sebenarnya. Dekat kita je di dalam sikit. Dia buat ikut tapi sebenarnya benda tu mana. Itu yang dalam tu. Itu Nabi kata kita tidak boleh mengenal Allah sedalam-dalam pengenalan. Bagaimana Nabi Muhammad SAW di Isra Mi'raj, ketika berhadap dengan Allah, Nabi pun tak boleh nak jawab. Sedangkan bagi dia berhadapan dengan Allah, aku tidak boleh bercakap. Macam mana kau cakap? Sebab Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawa. Apa maksudnya? Allah tidak sama dengan segala makhluk. Maksudnya Allah sama. Kalau orang yang merasai Allah bersama dengannya, apakah dia nak melakukan kejahatan? Sudah pasti tidak akan melakukan kejahatan. Sebab dia telah ada muraqabah. Apa muraqabah? Tercetus perasaan Allah melihat dirinya. Dan dalam sikit iman kamalul yakin, iman yang paling sempurna, dia sudah musyahadah. Musyahadah itu maksud dia sudah melihat Allah. Macam mana Ustaz dalam ni? Jangan buat jatuh, belajar dari awal. Mau yakin, yakin. Bagaimana firman Allah Ta'ala, dalil ayat tersebut menunjukkan fa'ainama tuwallu fathamma wajhullah. Bagaimana nak melihat Allah? Di mana pun kamu melihat, di situlah wajah Allah Ta'ala. Maksudnya Allah kat mana? Dengan kita semua ada. Allah dekat dengan kita. Kerana kita bergerak pun hasil daripada kuasa Allah. Ini tahu kita sama dalam sikit lah malam kita cerita. Supaya kita mengetahui, jangan kita ingat kita kita berjisim kat Allah Ta'ala kat sana, kat sini. Dan tugas kita hanya disibuk pada hal yang berada di dunia. Kita disibukkan dengan benda itu. Kita tak perlu mengajar hal tu apa. Apa-apa lah, bisnes, apa-apa semua ini hal yang berlaku. Semuanya atas kejadian Allah Ta'ala telah menciptakan. Bagaimana kita merasai benda-benda itu, supaya kita merasakan kasih sayang kita tidak terputus. Walaupun kita melihat, walaupun kita berada dalam gua, bagaimana kekuatan yang ada kepada dalam seorang yang 7 masuk ada lupa juga. Yang 7 pemuda yang duduk dalam gua, apa nama? Surah Al-Kahfi. Bagaimana tauhid yang begitu dalam, sehingga walaupun dia tidak melihat Allah, dia merasa Allah bersama dengannya. Selamat dia duduk dalam gua tersebut. Akhirnya dia tidur dan besok bangun. Cerita beratus tahun kemudian dia dibangunkan semula. Allah menyelamatkannya. Dia kata kuasa Allah lebih kuat daripada kuasa manusia. Mana mampu? Macam kita sebut, Allah boleh hancurkan bila-bila masa saja. Dan Allah boleh menghancurkan bila-bila masa saja perbuatan-perbuatan orang yang zalim. Itu janji Allah Ta'ala. Maka kenapa kita perlu memikirkan benda ini sehingga boleh mencetuskan pergaduhan kita sesama Islam? Engkau lah salah, engkau lah salah, engkau lah salah. Biar kita sama mati begitu. Kerana itulah kekuatan yang ada kepada Islam. Jadi kita bertawakal kepada Allah. Dan menyembah dan beribadah kepada Allah dapat dilaksanakan apabila tercetus rasa cinta suci kepada Allah dan rela ikhlas. Apa rela ikhlas? Jadi merasai apapun ujian Allah pada dirinya, dia akan menerima dengan perasaan mukhlis. Dan dia mukhlis dalam hati. Jadi dia kata dengan ikhlas kepada Allah Ta'ala. Dan menundukkan diri secara redah dan kepadanya. Seorang hamba itu disifatkan sedang menyembah Allah apabila dia menyerahkan seluruh jiwa raganya kepada Allah. Kita tak serah kepada Allah, kita bergantung pada sijil kita. Sistem yang dibawa oleh Dajjal kepada kita. Contohnya, bila kita pergi kerja, apa kita buat? Allah mati aku, mati. Saya kerja lain tak mati pun sebenarnya. Ni yang kadang-kadang Allah semalam bisa untung 200, ini RM20, mati.
Dia dah doa lah mati dia. Dia dah doa lah. Kenapa dia cakap alhamdulillah syukur? Kalau kita ngaji boleh Sayyidina Abu Bakar ketika dia sederhanakan, dia serahkan semua harta di Mekah. Kemudian dia dalam fasa ke-13 tahun di Mekah, dan Sayyidina Abu Bakar duduk di Madinah ikut Rasulullah. Dan ketika itu fasa kekayaan, Sayyidina Abu Bakar dia ajar untuk meniaga, dia kaya semula. Dan ketika wafat kematian Sayyidina Abu Bakar, ada kena faham Sayyidina Abu Bakar menjadi orang yang kaya, namun dirinya fakir kepada Allah Ta'ala. Bukan dia miskin ketika dia dah keluarkan semua harta dia miskin sampai bila-bila. Tidak. Islam tidak itu. Ini kena faham. Itu sebab dalam Islam ni dia ada fasa-fasa dia. Sistem dia bawa kasih sayang, kekuasaan dan kekayaan. 3. Itu sebab dikatakan oleh Syarif Muhammad Baghdadi, Islam akan menang dalam zaman dengan 3 benda ini. Apa dia? Kasih sayang, itu tauhid, kekuasaan dan kekayaan. Kalau kita kaya saja, kita tak boleh. Kalau tak ada kuasa, tak guna. Ada 6 juta tapi kuasa tak ada. Cakap tak laku. Nak buat macam mana? Kalau kasih sayang saja pun tak boleh. Tauhid semayang di masjid, tapi tak kaya, tak ada kuasa, tak guna. Itu Islamnya berkaitan dengan kita. Dan begitu juga dengan kaya dan kuasa, tak ada tauhid, lagi besar ni paling banyak sekali. Maksudnya dia ada kaya, dia ada kuasa. Dia dah lupa diri, dia tidak ada kasih sayang. Dia mesti ada 3. Sehingga yang 3 benda itu dia ada kekuasaan, bagi dia ada kasih sayang. Macam Nabi Muhammad SAW dia pasangkan tauhid di Mekah, barulah dia mencapai kepada kekuasaan kekayaan di Madinatul Munawwarah, sehingga menenggelamkan Gujarat, Pasri dan Rom. Walaupun Gujarat dan Pasri dan Rom satu ketika dahulu begitu terkenal di wilayah Eropah, sehingga nama Madinah menenggelamkan nama-nama Rom dan Pasri. Kenapa? Ada kuasa dan kekayaan. Ini kita kena faham. Itu sebab Nabi sebut dalam hadis ini tidak akan bangun Islam dari zaman selagi dia tidak memegang emas. Ini ada kena faham. Itu lebih dalam lagi, nanti kita akan ngaji kemudian. Selagi Islam tidak memegang emas, selagi itu kita belum puas lagi. Maksudnya kalau kita hanya memegang tanah pun kita tak ada dah, macam mana dengan emas? Kita marah sikit. Maksudnya, tapi Islam akan menentukan dengan emas. Tapi jalan-jalan tu saya dah nampak, nanti kita cerita one-to-one habis-habis. Mental sikit kat sini. Dah nampak. Jadi apa dikatakan seorang ibu disebabkan ibu Allah bila dia menyerahkan seluruh jiwa dan raga kepada Allah, dan seterusnya bertawakal kepada Allah, tawakal kepada Allah, baru dia berserahkan dirinya dengan Allah Ta'ala. Selagi dia tidak bertawakal, tawakal itu lillah, maksudnya dia berserah lagi kepada diri kepada Allah, tawakal, sebab dia masih lagi hidup. Orang yang tidak berserah diri kepada Allah, kata Imam Ghazali, dia banyak orang yang beralasan. Alah, dia ada eksperience ada seribu macam-macam. Anak sakit lah, ni dia, alasan. Sebab alasan ni adalah masukan daripada iblis, supaya tidak serahkan diri kita kepada Allah. Ada seperti sebab itu. Tak cukup tidur, banyak kerja, jom pergi surah lah, dia sekolah, bagai-bagai. Maka ini dikatakan, dan berpegang teguh kepada ajaran-ajaran Allah Subhanahu Wa Taala dan berpaut kepada ketentuan Allah Ta'ala. Itu sebab orang macam mana Rasulullah SAW tegur kepada Sayyidina Abu Bakar, mula-mula kasih sesama cerita tadi, ketika Sayyidina Abu Bakar berniaga dan mula-mula perniagaannya hancur, tak dapat apa. Dia berniaga, besok rugi, 2-3 bulan rugi. Bagi Nabi dan Allah, Sayyidina Abu Bakar kata apa? Ini semua syukur kepada Allah. Sebab di situ mana kepada nikmat syukur. Seperti mana surah Al-A'raf mengatakan wa ja'alna lakum fiha ma'ish qalilan ma tashkurun. Apa Allah kata, aku dah sempurnakan kamu, banyak aku berikan kepada kamu, tetapi sikit satu nak bersyukur. Sikit sangat nak bersyukur, kurang syukur. Kita bernampak ni pun dah syukur dah sebenarnya. Tak payah pun lah. Kalau kita Imam Ghazali, kita duduk di muka bumi Allah ni pun dah kata syukur. Jangan cakap nampak kan, nampak tu dalam kan. Kita lahir kat bumi Allah Ta'ala, macam saya duduk kat sini, ya Allah syukur. Itu pun tak syukur juga. Allah, mersilah orang nak S-class, Allah tak syukur juga. Dapat emas pun dah tak syukur dengan macam mana kalau kita ambil itu. Maka berpaut kepada ketentuan Allah, meminta, berharap serta mengulang menyerah semuanya kepada Allah. Itu dikatakan Nafi Isbat, menyerahkan semuanya kuasa kepada Allah. Kita tak ada kuasa sampai kepada sifat. Nanti kita mengaji sifat lupa, baru saya akan kupas dalam sikit. Sebab ni kalau macam kita blank sikit ni, sebab buku tak ada karang tu, tiba-tiba buka jumping dekat cerita pasal sifat 20, jadi blank nanti kan. Dan nanti kita akan kupas.
Dan berjinak-jinak dengan Allah. Berjinak-jinak tu, itu dah Nabi sebut. Kalau kita nak rayuan kepada Allah dengan doa, kita menyebut nama Allah dengan berjinak-jinak. Manja kita dengar, ya Allah, aku dosa aku, ya Allah. Ni kita minta doa pun garang, ya, apa macam mana. Dan Allah dengan cara sentiasa mengingatinya. Sentiasa ingat, disebutkan kalau ambil dalil, saya suka ambil dalil, fadhkuruni adkurkum washkuruni wala takfurun. Ingat kepada Allah. Apa maksudnya? Jika kamu ingat kepada aku akan ingat kepada. Dan jika kamu bersyukur kepada jika kamu bersyukur kepada aku, la takfur, kamu takkan kufur. Maksudnya dalam tu ayat, kamu syukur saja, tak kufur. Tapi kita tak syukur tu yang jadi kufur kepada Allah Ta'ala. Walaupun kita semayang, ayat tersebut kalau kita ambil, tak cerita musuh kita semayang macam. Ada tak musuh kita semayang? Tapi bukan bermaksud tidak semayang. Dia salah faham. Jangan bermaksud, oh macam ni ingat je lah tak semayang. Itu yang bila kita ngaji tak dalam, kita semayang pakai niat. Duduk ngaji benda ni tak cerita pasal syariah. Semayang kita pakai niat. Aku niat saja dah syukur dah. Jadi dia makan tu niat saja. Maka yang paling penting itu sebab ujung kat sini dia cerita balik. Yang paling penting melaksanakan segala syariat Allah dengan memelihara segala perlakuan, akhlak, perkataan. Itulah hukum-hukum fiqh yang kita kena ikut. Maksudnya fiqh tu dia cerita pasal bila? Last sekali. Lepas kita dah cinta kepada Allah, lepas kita dah mengabdikan diri kita kepada Allah, sudah mengenal Allah dengan sifat-sifatnya, sudah mengenal Allah dengan apa yang Allah telah limpahkan kepada kita, barulah dengan syariat Allah melaksanakan segala syariat Allah Ta'ala dengan memelihara segala perlakuan, akhlak, perkataan. Nampak ayat ni? Perkataan. Berapa orang yang jaga perkataan? Cuba fikir lagi. Nabi tak pernah maki hamun tau. Kena faham dia. Yang kita maki hamun. Tapi kita kata, contoh bila Rasulullah SAW berapa ayat. Tapi tak contoh pun. Nampak? Dia suka maki. Dia kena faham ayat ni. Yang keluar fawailul lil celaka orang sembahyang. Allah firman, bukan Nabi sebut. Nabi tidak pernah mengeluarkan kata-kata yang kesat. Kena faham, buka balik daripada sirah dan hadis. Itu sebab kita kena ambil ada 4 sifat sifat amanah, tauhid dan amanah. Kalau kita mengaji 4 kitab ni, kalau sahabat saya belajar dekat pondok, dia mengaji 4 benda ni. Ini saja makan 3 tahun. Dan akhlak Nabi Muhammad SAW yang setiap amanah tabligh fatanah, kitab tu jadi bagaimana nak cermin pasal tahap benda tu. Ni kita belajar bahawa setiap amanah tabligh fatanah benar, amanah jujur, tabligh sampaikan, fatanah bijak. Oh, dah tahu. Mana boleh gitu, dia tidak memahami yang lebih dalam. Apakah bijaksana yang dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW? Apakah tabligh yang disampaikan? Bagaimana kita menyampaikan mengikut kepada suasana semasa dan mengikut kepada peringkat ilmu. Bagaimana Nabi Muhammad SAW merahsiakan ilmu-ilmu kepada orang-orang awam, dan bagaimana Nabi Muhammad SAW menceritakan tentang benda-benda ini kepada orang-orang khususnya dan kepada ikhwaniyah dan juga kepada sesiapa. Tak semua. Mana boleh kepada anak kita umur 12 tahun kita ada sifat 20 boleh tu. Umur anak haji yang 4 orang wujud, lidah, bakar, khalid, alim, halim, memang dia pening, merampuk lagi dia. Tak boleh. Itu sebab ketika dalam kita mengaji kita ni, orang yang untuk belajar ilmu mengenal Allah Ta'ala ni kepada orang yang telah akil balik. Sebab dia tak suruhkan, Nabi tak suruh kita sembahyang ketika umur 5 tahun pukul budak, tidak. Ketika dia berumur 10 tahun, Islam cukup adil. Dan tidak wajib kepada mereka yang telah nyanyi kepada umur atuk nenek kita dah 80 tahun. Tak wajib pada dia. Dah dia kata, dah sembahyang ni? Dah. Sembahyang apa? Sembahyang subuh. Dah ada waktu zuhur. Sembahyang subuh. Tak wajib tak pada dia. Tak wajib pada dia. Kalau kita masuk risau, saya ustaz dia tak sembahyang, makcik lah kita nak orang. Kau belajar fiqh tak? Belajar tak? Syarat-syarat sah sembahyang apa dia? Ni kita faham benda ni. Dan perkataan dan sebagainya menurut cara yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah kita akan berhenti kat sini. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan kat sini adalah satu perkara yang boleh membawakan hati kita, mudah-mudahan kita merasai kemanisan cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sentiasa mendapat rahmat Rahman-Nya. Dan kita berada di musim hari raya korban ini, dengan korban kita akan menukarkan nafsu kita
Seperti mana kalau kita ambil juga kata Ja'far Siddiq, hari raya haji kita ubah seperti hijrah Nabi Muhammad SAW. Ya, hijrah Nabi menukar perangai nafsunya, dan hijrah kita hijrah Nabi Mekah ke Madinah, dan hijrah kita menegakkan nama nafsu kita, dan pengorbanan kita yang paling ketara dibuat oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail adalah menukarkan nafsu kita daripada nafsu lawamah, ya, daripada nafsu amarah ke lawamah ke mudilmah, daripada mudilmah ke mutmainnah, sehinggalah pada nafsu yang tenang sampai pada nafsu mutmain. Bila sampai nafsu mutmainnah, bagaimana Allah kata mutmainnah saja yang layak masuk ke syurga? Sebab irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Sebab dia redha dan redha. Dia tengok apa pun dia redha, tak apalah. Redha. Anak dua, tak redha. Tak dapat anak, tak apa redha. Meredai, dan dia meredai pula orang buat pada dia. Dia meredai juga. Bukan senang, tapi nampak macam susah. Nampak macam senang, tapi susah. Dia mesti merasa tauhid kemanisan. Dia melihat kepada perbuatan Allah. Dia tahu bahawa Palestin itu dimusuhi oleh Yahudi. Yahudi sentiasa kita bawa, tetapi kita reda. Sebab itu pun datang dari perbuatan Allah. Mana mungkin Yahudi nak angkat peluru kalau tak ada kuasa Allah nak. Jadi akan hancur. Sebab ini ujian kepada kita yang masa hidup. Tetapi kita tetap lawan. Kita tidak menyampah pada dia. Tetapi kita kena reda. Inilah datang dari kuasa Allah. Allah boleh hancurkan bila-bila masa saja. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Jadi kita reda dan meredai, fadkhuli fi ibadi. Baru Allah kata tu hamba aku. Kalau kita tak ada duduk tempat itu, Allah tak sebut hamba lagi. Dan disebut hamba, barulah Allah sebut wadkhuli jannah. Masuklah syurga. Bagaimana? Dia ada 7. Nafsu amarah, lawamah, muhalmah, mutmainnah. Masuk yang keempat. Bila masuk keempat mutmainnah, barulah kita boleh pecah kepada nafsu radiyah, nafsu mardiyah, dan nafsu al-kamil. Jangan cerita bicara al-kamil, terlalu sempurna. Inilah nafsu pada martabat wali-wali Allah. Jangan berbicara buat radiyah dan mardiyah kalau kita tak sampai kepada mutmainnah. Dan jangan kita berbicara buat mutmainnah kalau kita belum berbicara menghadapi kepada muhalmah dan juga lawamah. Itu masih lagi ada sifat kesombongan dengan ibadah, menghukum orang sesuka hati. Dan harap-harap tak berlaku kepada nafsu amarah. Nafsu amarah itu langsung jauhkan. Itu langsung golongan orang-orang yang dikatakan oleh Imam Ghazali tidak layak masuk ke dalam syurga Allah. Jadi mudah-mudahan kita terpilih dalam golongan orang sentiasa mengorbankan hati kita, berpaut kepada yang hak, bukan selain daripada Allah SWT. Wallahu a'lam. Yang baik daripada Allah SWT, yang kurang kesilapan itu datang kesilapan saya yang doakan ini. Mudah-mudahan Allah bisa saya, mudah-mudahan kita diterima oleh Allah Taala. Sampai ibadah kita walaupun sedikit. Ustaz nak tanya Ustaz. Minta pandangan Ustaz. Betul kalau Ta'ala ni mempunyai 3,000 nama, 1,000 para malaikat diketahui, 1,000 lagi pada Rasul, 300 pada ya, sebenarnya banyak-banyak terlalu banyak. 300 pada menyebutkan dalam Asmaul Husna 99 sebagai makhluk yang bernama, maka kita hanya ditutup untuk mempelajari pada 99 nama saja. Jadi selebih daripadanya wallahu a'lam. Memang benar. Jawapan itu benar. Melebihi daripada 99 nama. Dan yang dibagi tahu 1,000 pada malaikat yang tahu, 1,000 pada rasul yang tahu, 300 pada Zabur, 300 pada Taurat, 300 pada Injil, 99 dalam Al-Quran, dan 1 pada Suhuf Nabi Allah Ibrahim. Ya, betul. Tapi tak boleh kupas apa kata orang suka mengaji benda yang tak patut dipelajari. Sebab Allah mempermudah kepada makhluk itu pada jari kita saja. Pada 99, 18 dan 81. Maka 81 dan 18 ini yang harus kita mengaji dan belajar. Pada tangan kita disebutkan sebagai kuasa kita ketika kita meletakkan tangan kita dalam sujud kepada Allah, bukan pada dahi, tetapi pada tangan. Gambar ini pada dahi. Sebab jangan tiba pada Syiah dia ambil batu bahala ditangkap pula. Maka kenapa dia letakkan kekuatan itu kepada tangan dia? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Allah aku meminta pertolongan, kepada Allah aku sujud. Maka dengan tangan kita inilah kita letak sifat nama-nama Allah SWT. Maka itu sebab hadis Rasulullah SAW yang menunjukkan, bukan hadis Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Umar kata, bila aku melihat Rasulullah sujud, kain sarbannya, dulu sarban bukan macam ni, jadi cantik kan, semua style yang cantik. Kapan dulu sarban dahulu dia kapas saja.
Dan itulah sejarah Rasulullah SAW. Dan ketika dia meletakkan dahinya, tidak berganjak kapas tersebut. Dia bangun. Maksud kita kalau sejarah kita sampai pening. Hanya letak saja. Dan kekuatan itu bertangan. Kerana apa? Kerana itu terkandung Asmaul Husna. Ini dalam sifat orang yang hakikat solat nanti kita cerita nanti kemudian. Selepas tamat cahaya rohani. Mudah-mudahan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min du'a'in la yusma'. Ya Allah, Tuhan kami, kami mohon kepada-Mu ya Allah dalam perjuangan kami di akhir zaman ini. Kami mohon kepada petunjuk dan hidayah-Mu. Maka Kau berkatilah surau ini ya Allah. Kau berkatilah tempat kami mengamalkan ilmu-ilmu-Mu ya Allah, walaupun sedikit ya Allah. Dan kami mengetahui ya Allah, ada kalanya kami terlampau kerana setiap perbuatan kami menghadap kepada-Mu ya Allah, dan menghambakan diri kami kepada-Mu. Kami bergantung kepada ibadah kami ya Allah, sehingga kami terlupa ibadah ini datang dari kuasa dan iradah-Mu juga ya Allah. Ada dengan kali kami terputus cakap kata ya Allah, dan mulut kami berbinasakan orang ya Allah, dan mengkufurkan sesama Islam ya Allah. Kami penuh dengan rasa dosa ya Allah. Maka Kau ampunlah dosa kami saat kami terlanjur ya Allah. Sebagai makhluk disebutkan hadis Rasulullah SAW, setiap makhluk Allah kami tidak akan terleka daripada perbuatan dosa ya Allah. Dan kami mengakui dosa yang kami lakukan ini ya Allah. Dan kami mengakui terlalu banyak dosa dan dikumpulkan dengan pahala yang kami lakukan. Terlalu sedikit sangat pahala yang kami lakukan ya Allah. Memainkan dosa yang kami himpunkan seperti bukit muka yang begitu tinggi ya Allah. Maka Kau ampunlah dosa kami ya Allah. Ampunlah dosa kami ya Allah. Selamatkanlah jemaah-jemaah haji saudara kami berada di Mekkatul Mukarramah dan Madinatul Munawwarah. Dan selamatkanlah mereka ya Allah, agar mereka mendapat haji yang mabrur lagi barakah. Dan terpenuhikan hati kami dengan perasaan untuk menunaikan haji ya Allah, untuk kembali ke Madinatul Munawwarah dan Mekkatul Mukarramah, tempat salah sidah Rasulullah SAW, tempat kewafatan baginda di Madinah ya Allah. Kami merindui baginda ya Allah, dan kami mohon kepada-Mu tempat kalian Rasulullah SAW Mukarramah akan dapat kami pergi kembali ya Allah. Maka jemputlah kami ya Allah, ajaklah kami yang berjemaah sini agar dikembalikan sekali lagi di sana ya Allah, agar dapat di hari raya korban ini mengorbankan hati kami ini pada menaikkan nafsu kami pada hambaan ya Allah, kermaan kepada-Mu dan kehambaan dan cinta kami kepada-Mu ya Allah, dan cinta kami kepada Rasulullah SAW. Gantikan hamba tauhid kami pada hati kami dengan jalan yang benar, kepada jalan yang hak. Dan Kau berikanlah kami dengan ilmu-ilmu yang membawa kepada kebenaran, yang membawa kepada ilmu-ilmu yang membawa kepada ketuhanan, dan mencintai dan menyucikan hati kami dengan sifat maskumah, dan mendatangkan sifat mahmudah dengan nafsu kami yang begitu kotor ini. Kau terimalah hamba-Mu ini yang kotor ini ya Allah. Saat ini kalau kami dilampirkan dan dibentangkan dosa kami di padang mahsyar, malu kami ya Allah. Dan dibentangkan satu persatu dengan amal ibadat kami yang begitu kecil ya Allah. Dan dibezakan dengan ibadah di bawah oleh sahabat-sahabat Rasulullah SAW, dengan ilmu-ilmu, dengan hadis-hadis yang begitu banyak ya Allah, sehingga kami yang miskin ini ya Allah tidak memiliki apa-apa ya Allah. Maka terimalah kami ya Allah menjadi hamba-Mu. Fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Allahumma inna nas'aluka ridwan wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imanan wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Takbir. Allah.